Lelaki warga Emas berusia 101 tahun menjadi penerima vaksin tertua Pusat Pemberian Vaksin IPT Integrasi di Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA, Kuala Nerus. Cik Ismail Cik Tahir menerima suntikan pertama vaksin Pfizer ditemani cucunya Muhammad Jalani Harun. Jalani bersyukur dapat membawa datuknya ini untuk menerima vaksin selepas memberi penerangan dan kefahaman mengenai kepentingan vaksin. Kerinduan untuk berjemaah di masjid juga menjadi salah satu faktor warga Emas ini mahu segera mendapatkan vaksin tersebut. Bapa kepada 10 anak dan puluhan cucu serta cicit ini dilihat masih aktif dan merupakan antara warga Emas yang tercicir dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa 1. Malung pasal dia tak dengar. Jadi kena ulang cakap kebaikan vaksin ini. Warga Emas ni lagi patut saya katakan. Dia pun dengan kadar yang bersemangat nak marinya. Apabila cocok ni nak pergi masjid pun boleh, nak pergi apa pun boleh. Jadi maknanya proses saya tu lambat sikit lah. Tapi bila dah dia confident tu, dia nak mari. Pengarah PPV Integrasi UNIZA Profesor Dr. Nik Arif Nik Muhammad berkata, terdapat dua lagi warga Emas berusia 93 tahun menerima vaksin hari ini disebabkan tercicir daripada tarikh janji temu awal. Selain warga Emas, UNIZA juga memberi peluang kepada penduduk Kuala Nerus termasuk OKU dan wanita hamil yang terlepas janji temu. Turut mencuri perhatian apabila salah seorang penerima vaksin memakai kostum watak Doraemon. PPV Integrasi UNIZA menyediakan 1,500 dos sehari.